Hai, kembali bersama Nisa di Muar Bawah Kongres 2017. Sekarang Nisa berada di booth LG untuk melihat dengan lebih dekat peranti terbaru mereka, iaitu LG G6. Jadi untuk melihat apakah yang menarik mengenai LG G6 ini, jom teruskan bersama Nisa hingga ke akhir video. Peranti ini datang dengan skrin bersaiz 5.7 inci HD dan juga paparan full vision. Buat pertamanya di dunia, ini adalah peranti yang mempunyai paparan Dolby Vision. Bercakap mengenai kamera peranti ini, ianya terdapat dua kamera di bahagian belakang di mana salah satunya 13 megapiksel dengan sudut biasa, manakala salah satu lagi juga 13 megapiksel tetapi dengan sudut lebar. Kamera hadapan peranti ini sebesar 5 megapiksel tetapi dengan sudut lebar juga. Jadi ianya membolehkan anda selfie dengan lebih ramai rakan-rakan. Peranti ini mempunyai RAM sebesar 4GB dan storan dalaman sebesar 64GB. Namun storan dalaman boleh ditambah naik kepada 2TB dengan slot memory card. Baterinya pula berkapasiti 3300 mAh dan ianya mempunyai sambungan USB Type-C. Baiklah, melihat kepada rekaan fizikal, ianya mempunyai bezel yang agak nipis di bahagian kiri dan kanan skrin. Di bahagian kiri peranti terdapatnya butang untuk kawalan audio, menaik dan menurunkan audio. Dan di bahagian kiri peranti terdapat slot untuk SIM card dan juga memory card. Kembali ke bahagian belakang peranti dengan kemasan glossy ini, ianya terdapat butang kuasa atau butang home yang juga berfungsi sebagai pengimbas cap jari. Baiklah, itu sahaja serba sedikit mengenai peranti LG G6 oleh LG. Teruskan bersama kami di laman Amazra MY dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Aman. Yosh!